Lain. Ada satu video yang dah kembali tular Dato' Ibrahim Ali dalam satu ucapan beritahu dia pernah wakil Dato' Sri Anwar merayu kepada Tun supaya tak dipecat. Betul ke dakwaan Dato' Ibrahim Ali tu bahawa dia pernah mewakili Dato' Sri Anwar untuk pertahankan diri daripada dipecat? Yang saya ingat dalam mesyuarat Majlis Tertinggi UMNO pada malam itu, apabila saya dedahkan perbuatan Anwar dan saya bagi peluang Anwar jawab dan juga ahli-ahli Majlis Tertinggi jawab. Yang pertama yang tolak Anwar ialah Ibrahim Ali. Dia tepuk meja, marah, bukan main terhadap Anwar. Itu saya ingat. Tentang dia nak cakap nak jadi orang tengah, saya tak ingat lah. Mungkin dia buat. Bagaimana dengan lawatan Dato' Ibrahim Ali ke kediaman rasmi Tun masa tu? Dato' Sri Anwar datang. Dato' Ibrahim Ali datang ke rumah Tun untuk pertahankan Anwar. Yang tu saya tak ingat. Nah, pertahankan Anwar saya tak ingat lah.